Nak bunuh ni pun mereka tak mau bunuh di Mekah. Pasal Mekah adalah tanah tanah haram. Mereka akan bawa dia keluar pergi bunuh di luar, di Tanaim. Itu tuan-tuan, Quraisy ni walaupun dia kafir, tapi dia ada bab tanah haram apa semua ni. Pasal dia percaya ni tanah haram Mekah, dia pun tahu. Sebab tu kadar orang, sebab tu Quran bila turun peringkat awal, Quraisy kata, Muhammad, takkan kami tak baik? Kami makmurkan Masjidil Haram. Kami bagi makan orang yang menunaikan haji. Sebab tu Quran turun, aja'altum siqayatal hajj wa imaratal Masjidil Haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastauna indallah. Adakah kamu menjadikan memberi minum kepada orang yang menunaikan haji dan memakmurkan Masjidil Haram sama dengan orang yang beriman kepada Allah dan hari kemudian dan berjihad pada jalan Allah? Tak sama. Quraisy ni dia ada benda dia hormat di tanah haram. Sebab tu bila dia bubuh kotoran atas kepala Nabi SAW, Nabi bangkit, Nabi doa ke Allah tu, takut Quraisy. Dia bimbang, mustajab doa di Kaabah. Teruk-teruk Quraisy pun ada hormat juga. Tapi saya, itu saya sebut kawan-kawan, Quraisy pun ada benda yang korang pandai pada Melayu. Melayu ada bab pandai pada Quraisy. Quraisy dia buat macam-macam Kaabah. Dia buat berhala apa, dia menega. Tapi Quraisy ni tak menega yang Zamzam. Boleh kalau lah ayat Zamzam tu tak apalah, awak balik kerana berat ke apa, timbang tak jual lah kan. Quraisy tawaf, Quraisy tawaf pakai baju, tawaf telanjang. Tapi Quraisy tak pernah jual ayat Zamzam tawaf, tak pernah jual. Tapi di Malaysia ada ayat Zamzam tawaf diikuti dengan bacaan doa oleh ustaz sekian-sekian. Hak biasa harga RM10, hak tu harga RM50. Kira Melayu pandai pada Quraisy. Quraisy kalau bangkit pun, dia salute kat Melayu.